思ったよりはうまそうな感じですね。いただきますか。Hari ini kita akan buat jelly pin stick daripada anime Food Wars. First, daging tu hampa kena tenderize kan. Kalau hampa ada tenderizer macam hammer tu, hampa boleh ketuk-ketuk daging tu. Aku tak ada, so aku kelak-kelak macam ni dah. Lepas tu hampa kena cincang satu biji bawang. Nak cincang bawang ni, dia ada teknik dia. Tapi kalau hampa nak pakai mendatang tarik-tarik tu, boleh. Letak bawang tu atas daging, lepas tu marinate dalam sejam. Lepas tu hampa asingkan bawang tu. Lepas tu hampa goreng dengan butter, black pepper dengan garam. Sampai dia kekuningan lawa macam tu, bawang pangkat. Rasakan daging kita dengan black pepper dan garam. Lepas tu goreng lah macam stick besar, iaitu dengan butter, garlic dengan sebatang rosemary. Rosemary ni tak ada untuk apa. Next, kita akan buat kuah dah. Hampa kena pakai periuk yang kita goreng stick tadi. Letak butter, letak ayam, ayam anggur. Dan kalau kering sangat, letak ayam sikit. Dan untuk nasi dia, aku just goreng dengan pelam kering. Potong daging kepada bite size. Dan letak atas nasi. Tuang kuah. Letak bawang goreng slow-slow atas nasi. Lepas tu letak daun bawang lagi nampak mahal. Selalu aku buat makanan anime nampak accurate. Tapi yang ni susah sikit lah. Yalah, anime tak sama macam real life.